Eh, kau pakai leok letak tu benda eh, bagus-bagus, memang-memang. Kau tak ada pun letak isi udang tu, bagus. Oh, nampak tu tempat sana juga. Oh, aku dah tarik tali je. Mana ada tali, tak tali pun kat sana. Eh, dah kena, dah kena, dah kena. Morning guys, it's me Yadi from Yadi IY Fishing. So, actually I'm heading to the best Ocean Kelong. My friend make a private event over there, so heading there, but the problem is it's heavy rain. And yeah, it's gonna be raining the whole day lah, I think. So hopefully there's fish for me to catch at my friends lah. So yeah, stay tuned, bye. Guys. Ha? Dia nak lari, aku punya 6 pound je bro. 6 pound line je bro. Aku nak kena jaga-jaga. Ah, naik memang jadi lah. Ada? Aku nampak macam ada gigit tadi. MJ guys. Ayai, I'm a little butterfly. Tak mau lama sangat eh. Siakap tak mau lama sangat. Terbaik. Ha kan. Lemak makan dalam ah terang. Ha baru cakap. Ha baru ku cakap. Ku putih barulah putih. Hati tak ada hitam. Hatiku tak ada hitam. Rasa tak ada pun hitam. Boy. Sini okey kalau kau tahu tangkap lah, sini ada. Cepat guys. Ah, kau kena jaga lah, nak kena ni lah. Aku punya line dah tersimpul lah. Ah, strike. On the drop right. On the drop guys. Laju baik.
Bye boy. Sanggup eh kau buat prawning eh? Kau main prawning eh kat sini eh? Prawning, prawning. Memang jadi gini. Prawning. Baik. Jangan aku pun kena pantat anak layang kau. Aku pun kena ada gigit tu. Prawning je. Pantat siang kau prawning kat sini eh. Aku rasa bayangan gurau kan. Ada aduk kat sini tadi. Ada kan? Nah, nampak. Ha, kenapa aku? Dia sakai WWF dengan aku. Nak pergi mana ni? Nak lompat. Tahu pergi sana. Oh, besar juga. Kok guys, off camera. Kena lagi ya. Kena dia gigit habis dia sambal lagi sambal tak kena. Dah 3 kali saya dia sambal. Dia literally dia datang balik tau. Dia gigit lagi dia patah balik lagi. Ah dia kejar. Cross line atas eh? Tak cross. Ah, ini cakap.
di sana. Ada ni ah. Ha? Rasa macam berat. Ha, oh, ada. Wih, sana saya pula rasa tu. Eh, kau pakai leok letak tu benda eh. Bagus-bagus, memang-memang. Kau tak ada pun letak isi udang tu, bagus. Oh, nampak tu tempat sana juga. Oh, orang tak tarik tali je. Mana ada tadi tak tali apa kat sana? Eh, dah kena, dah kena, dah kena. Aduh. Mana ada tali kat sana? Tak ada pun tali. Aku tadi mancing sana elok je ni. Punya menipu. Ah. Oh, teluk besar. Right, guys. Ha? Ujung. Sorry guys. So, kamera again. Hujan air pun ni. Apa tu tak hujan? Janganlah start off topic wahalalim. Nasi lepas. Strike guys. Sedapnya. Allah. Ah, terlepas. Hey. Kena lagi. Kena lagi saya. Ha. Ah, kau kata strike. Ada. Macam kimchi je. Kimchi lah saya. Oh, alia bro. Bawal on Leo. Ya, saya panggil dia. Ah, tiba-tiba. Cepat, tiba-tiba.
20%, 20%. Ni 40%. Mana ada?